Okay lah. Okay. Okay. So, yeah. Welcome to Bugis Street. Sing sing. Bugis Street. Berapa? What time now? 7:39. 20 to 8. 20 lah. Tiga apa je? Oh. Tiga apa je? Nah. Too easy. Too easy pula. Too easy pun kau sarapan. Too man for it kan? Mana? Ice lemon tea. Ice blended wine. Biru loh, suspicious. Coconut, coconut. Remember beli biru pada tak nak minum. Rasa chemical. Pancu. Nak tak? Baju tu. Ya, saya ada poket. Sincha ada poket. Ada bag juga. Kenapa Sincha pakai Pokemon? Oh, Pikachu. Oh. Pikachu. Aduh. Isi. Double. Somewhat. Orang sing-sing, maybe murah lah kot. Sebab yalah. $5 je. Kau? Sama je. Sama lah, Malaysia pun murah. Sama Tracy, beli lah kat Amoy. Nak beli apa? Mana aku tahu dia? Jalan dulu, tengok jalan dulu. Banyak baju yang murah. Oh, bread, roti. Exit. Exit. Exit ke? Tapi ya, tapi. Oh. Mall, tenain. Tu mall. Mall. Jadi hanya kelas ni. Eh, kau ni beri mall terasa. Itulah. Ini tak panas. $5 masih murah sebab dia boleh beli sini. Yes. Currency dia tinggi kan. Eh, tak main sini. Dia tak pakai macam ni. Tak pakai juga. Eh, sorry. Banyak juga boleh pakai. Dia sini macam juga. Tak, masalah bila masuk washing machine kan, nanti bila keluar. Hilang dah. Kira tengok atas. Kajut. Kajut. Yes,
अच्छी मस्त ब्रिकली यूज़ में हमने करनी है ini macam tak juga Queen Street jalan nama jalan tu kenal jalan sekali bukan ini masih turun lah oh sebab tadi escalator going up is over there oh lapan aku nak nak aku Pas pun tak? Boleh je, nak? Saya asyik ada cash. Nak cukup durian? Tak nak, jangan tak nak durian. Ini masih cukup Malaysia. Memang lah. Kau yang want waffles? Morning mall. Cuma. Ah, ini apa? Sing sing. At least benda bag macam ni boleh guna untuk shopping kan? Yalah. Sama kalau dia ada zip lagi berguna. Ada zip. Ada poket. Kau bagi aku je lah. Boleh lah. Tu okay je actually the price tree for... 3.10? Haa. Okay lah. Yeah. Nak nama mana satu? Kau pergi kat mana ya? Kau punya sahabat pergi kat jalan ni. Ni dua dah. 2 for 2 for the glass. Sebab tak boleh pergi malam, kita beli bag je. Yes. Nah. Datang? 2 for 18. No, I bought it on the basic spec. Kau pergi mall kat Cincong kan, that's the vibe. Kalau ada, ada je. Pasir-pasir besar dah termelanggang. Macam ni? Oh, boleh. 1, 4, 2. Ada zip? Yes. Ni yang kalau pakai on daily basis apa tu mesti orang kata pakai switch. Semua Singapura kan? Ya Singapura. Dia semua tulas. Ada lagi. Singapura. Souvenir. Nak, boleh ke? Yang mana satu pilih lah. Kau beli lah. Lepas tu nanti kita split. Kalau banyak sangat. Sebab dia macam 2, 3 kan? Dia tu decide kalau nak kena pusing dulu. Pusing dulu. Oh, dia boleh naik. Boleh apa ni? Oh. Dia bawa. Wah. 1,000. 3,000 tu dekat 4,000. Baik, kau ambil flat tu kau datang kat aku. Okay. Besar. Lah, besar ni sih lah barang besar. Sebab barang ni. This bag I have already. Kau unik di sini. Saya tak lah. The, my problem is lagi besar bag aku ada, lagi banyak barang aku isi. Tu ada bag juga. Ah, keris. So rare. Ni ada zip, semua ada zip. Apa ya, Fik? Tak. Nanti dah.
Post it. Bukan selalu lupa. Apa? Aku yang RM60 tu. Tak kalau kau standard regular population beli ni lah tapi tu ni ok per at least ada guna. Oh, I still have one lucky per, not bad. Ni mana guna tak? Tapi buka Shintao. Buka Shintao. Nah, boleh lah beli tu. Bagi dia buka Shintao. Ni kepo ada guna. Ah, ni kepo ada guna. Four for ten. Ini boleh bayar QR tak? Tuan saya ada cash. Naga apa? Tapi saya ada. Aku ada rupiah. Pile lah. Saya ada cash lagi. Penanya ko. Oh, campur sasam. Tangan lelaki ni boleh buka ke? Hey. No, I mean dia really boleh buka the bottle ke? Iyalah. Macam ni. Ini bukan tendensi ya? Tak. Oi. Tengok. Ya ni. Penonton lihat. Di mana sekarang? Bugis Street. Tidak boleh melupakan KLCC. Okay, jalan. Ya. No, nai. Tato eh. Memang baik jenjong. Oh. Boleh naik lagi? Dia macam oh, kena language macam pergi ke Bugis sebelah. Macam Sungai Wang. Sungai Wang jual apa? Bangun dah lama lah. Style. Bila lama, dia tak boleh berada dulu. Semua baju. $69. Itu.
Tengoklah benda yang serius sikit. Andy dia suka jalan macam ni ke pasal malam? Apa? Andy dia suka jalan ke? Like pasal malam? Dia tak jalan ke sangat. Tapi nanti kalau dia appreciate outdoor kot. Oh. Kamu Bugis, mana Bugis? Kalau nak bagi jalan, I one time I brought him to toilet. Itu he actually stop kat a few kedai. Oh really? Especially kedai macam Apple. Kan dia guna Mac semua ni. Tak. Tapi pada orang mahal lah. Tunggu tu. Thank God. Ini dah sok. Buat link. Oh. Jom. Eh, dia bling-bling. Pakai lasik. Tak boleh. Yang lantai tak boleh lah. Baju tu. Kau pakai tarik layak. Cek nama, boleh. Tu ada function. Ada function juga. Tak ada function. That's the function. Bau heavy ni. Togi. Togi. Jalan je. Dia semua perempuan punya baju. Tapi baju dia kalau ikut currency dia taklah mahal sangat. 20-10. Nak berkuku? Tak nak. Tak ada kuku pun. Baru potong. Tak, dia tambah ni. Then dia do something. Lepas tu pergi sawah. Hilang semua. Apa dia cakap? Many pedi. Oh, apa? Many tangan. Oh. Pedi kaki. Pedi. Oh. Itu bahasa apa? Dia tanya saya kenapa? Kependekan bahasa penuh dia manicure. Oh, manicure. Manicure. Oh, tu faham lah. Dia tahu lah tapi cukup faham tu lah. Oh. Dari sini. Ya lah. Sudah jalan lah. Sudah jalan. Masalah apa? Tu buat macam ni. Apa yang ha? The student price. Oh, ada student. Ada student price? Ni? Maksudnya dia... Ya, no, kan. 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 But this floor semua this many penny ni. Oh, ada ujung. Itu mall ke? Hilang kuku. Hilang kuku. Lu tak tahu berapa kita dah masuk. Ya, kok? Bugis plus. Ini steam. Mall. Mall ke? Mall interconnected. Sebab capital line tu usually mall. Oh. Memang lah. Apa? Indo dia kata Casablanca tu dia orang punya ni kan. Ah, yes. Tapi kita masuk cok. Okey lah. Teruk. Macam pavilion lah. Dia teruk tapi dia tak nampak yang lebih lagi. Ah, yalah.
Aku sudah tambah sih, kamu sudah pecah. Bukan satu. You always have mall, you need to have a active economy. Orang beli, orang jual, beli, jual, beli, jual, beli, jual. Kalau you have banyak population, but orang trading tak banyak, tak jadi. Going to look. Tak tahu jalan je. Kat sini mas. Ini agak luar tapi nak jual je. Eh, ada sales JD tu. Beli kasut lah. Beli your kasut. Tengok. Tengok. Kopi. Sammy. Mana? Sammy. Bukan lah. Sammy ke? OCBC lah. Oh. Ada hutang dekat Sammy. Hutang dekat. Sammy marah aku. Duit tak ada masuk dalam tu. Ingat hutang je. Banyak sales? Tengok sekarang. Pick something yang make sense. Maksudnya, sales sticker di photo stat. Oh. I need skip out. Sender. Two crocs. Apa? That's my size kalau bata. That's my size. Boleh macam besar. Mungkin kena kurang lah. Berapa juta? Berapa? Mana? Ni? Haiti. Ni Haiti. Dekat 400. 300? 4. Eh? 93. 300. Tapi tu before or after? I think after. It's after. Ini dah. After sale. Ni, ni. Ni, ni, ni. Ni, ni, ni. 1, 3, 4. So? Initially 1, 3, 4. Jadi 90. Tak nak beli. Beli. Tak nak beli, kau ambil gambar je. Ini sebab you got all the brand good. Apa dia? Jenama dia, brand dia. Jadi jenama ke? Crocs. Oh, Crocs. Okay. Of course, I'm not going to. Soalnya ni. Dia kali jangan miskin. Kita pergi jangan miskin? Lagi apa? Tak ada lah. Tak ada, depan baju lah. This one. Kalau kat Malaysia kan, kena sama lah.
Koi. Koi. Ke mana pun tak tahu. Bugis Junction. Tadi apa? Tadi Bugis. You start tadi Bugis apa? Bugis Street. Oh, tadi Bugis Street. Lepas tu ni Bugis Plus, nama tempat ni. The Mall. Bugis Plus tu, Junction Plus. Junction. Ada? Dekat ni? Dalam ni ada? Serius? Ya, ada apa? Koi? Serius? Ha. Where? You almost nak pergi sebelah ni lah. Patut siap sini. Bugis Junction dia ada side, ada team. Ada kau yang sini? Oh ya ke? Ha. Bugis Junction tu macam mall lain. Oh. Oh, semua dia sendiri. Oh, benda ni tak boleh minta dekat Malaysia, boleh tak minta dekat oh. Let's see, dia kiasu tak? Wah, kiasu tak juga. Dia tak tunjuk, which floor eh. Tengoklah lama. Tak ada. Ada bus lah. Macam kat luar. Apa? Kat luar. Kat luar. Cik pun ada. Macam mana tau? Sekiranya keluar mall. Exit. Bila keluar dia? So dekat ground floor. Aku ke turun bawah? Haa. Paling. Paling. And then side. Ah, ha, situ. Ha, ni yang parti yang kita turun tadi. Buang dah dulu. Oh ya. Yeah. Tu? Ujung. Dek.
Kena order sini. Dah pergi ada dia. Oh, order sini collect situ. Yalah. Ah. So tu tadi gaduh. Tadi gaduh lah. Eh, I think boleh juga. Gila, boleh tak order sini lah. Tak boleh. Tak, dia boleh order lah tu. Order, collection. Skip the queue, order at kiosk. Dekat memang ni. Dekat sahaja. Tak ada cash. Macam lain je. Oh. Black tea black. Black tea black tea ada. Black tea black tea ada. Dia ada. Lavina black tea tak ada. Oh. Hello, dia ada question tu. Oh, dia ada message for me. Topping dia tak sama lah. Dia tak ada Austin toast tu. Oh, ya biasa je. Biasa je lah. Okay. Hello. I would like to have one matcha latte. I don't have matcha. Oh, you don't have matcha latte? So, tak ada. Ayuh. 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 Do you have any matcha drinks or green tea? No. No. No matcha. Oh, I see. Yeah. Kedaya. Ayah lah. Ayah. Oh, you want to taste other drink? Ada surprise. What surprise? I think green tea. Susu. Green tea. Eh, ni green tea. Tapi green tea macam biasa. Oh, green tea. Lemon plum green tea. Lemon plum green tea. This one dari Malaysia. Ya, tu green tea. This is damn lemon. Dia tu. Dia Kau tak boleh ni? Konjek. Grapefruit, you okay ke? Grapefruit. Badu. Boleh ya? Grapefruit, no more. No more. So, fruity. If the fruity green tea, can I adjust the sugar level? Oh. Just, so I would like to have one fruity green tea. Zero sugar. Medium or large? Medium. Yeah, zero sugar, less ice. And I would like to have konjac jelly as a topping. Sure. Top 5 Malaysia ada juga. Peach oolong milk tea. Peach oolong milk tea. Yes. Medium. Medium. Half sugar. No. Medium. Less ice. Yes. And then peach oolong tea. Peach oolong tea. Medium. Sugar level. Half sugar. Less ice. I don't know. No. Tapi nanti first of all. That's all. So it'll be $15 or $15. Then I have Nets, no PayWay. No PayWay? Yeah, Nets, PayNow, PayLah, easily cash or something. Cash PayPay? Or Google Pay? Sorry? You have Nets? We don't have Nets. No, Visa. No Visa. No Visa, no Master. The Pay? The Pay? Or Google Pay? But you have... No! I don't have GrabPay juga. Yeah. Where? Jauh. Oh, kau apa? Kau jauh. I just use this. Tadi. Yap. And my internet broke. Let's scan here.
Tak boleh dah. Email. Eh, tak boleh di GrabPay. Maybank macam mana? Ha? Maybank dia ada QR dia sendiri. Ni untuk khas untuk GrabPay saja. How come they don't have Visa? Visa something international. 15:30. How about Maybank? No, we don't accept credit cards. Sorry? We don't accept credit cards. No, Maybank QR. No, we don't have. Of it. 15:30. You go collect. For vacation lah. Okay. Aku yang dengan kan. Tadi dah tahu. Kenapa ada tempat bullet? Ini special masih standardized lah. Ayalah semua ada. Oh, sebab tu dia ada berita, it was also a thing. Malaysia adalah pengguna e- Itulah. Habis mesin tu untuk apa? Mesin kredit card. Itu dia apa? Ha? Itu dia apa? Salam ni salam. Dia tengok Google Map. Ha? Dia pun tengok Google Map. Dia pergi kelab. Kenapa si email tau? Ha? Oh.
Boleh tak? Tak ada. Zero juga. Konjek jadi ke? Saya makan konjek. Fruity. Apa benda air apa ni? Fruity green tea dengan konjak jeli. Bayar tak OTPC? Ikutlah. Kau tak ada macam? Entahlah. Pelik. Macam kopi universal pun. So rupanya koi sini dengan Malaysia dah sama. Dia half sugar tu pun manis, macam manis sangat. Tak ada sugar kan? Ha. Manis mati. Ya ke? Rasa manis ke? Rasa. I should have been eating this special food. Tapi dia zero sugar. Dia tak ikut. It's in the library. Oh. The Pali Kongchang. The French library. Pali Kongchang. Beli apa dia? Ada weird. Tak sedap, weird. Oh, top up dia topping pun tak sama. Topping dia tak sama. Cosmetics tak ada. Objek dia kacau-kacau. Kacau-kacau. Oh, ada gas fizzy. Okay. Kau dapat air orang lain. Tak ada. Ni boleh makan koi. Si dalam ni. Oh ni basah-basah kompleks. Beras basah. Beras. Macam beras. Itulah. Ada banyak beras yang basah. Bah, behe. Beha. Beha. Sweetie. Kaka.
Takkan nak bagi Andy duduk asrama? Tak. Aku suruh dia sendiri, tak nak. Dia tak ikut wherever I go. So we go asrama. Dia tak nak seorang ke? At the age kan, memang kau macam satu kau tak ada banyak kawan. And you have only in your life close contact saja. And it doesn't have to be your children more than that. Oh, dia macam nak cerita kan tu. Kau dah lama. During car park, they have it. Apa ni? Apa ni? Hotel? Tapi ada Leica. Jadi? Kau nak macam ni? Leica punya ni. Leica dia punya headset lah. Haa, kamera. Tak, Leica tu Xiaomi punya. Kau punya? Zeiss. Haa. Zeiss. Kau nak main tu? Lab lah. Ini adalah museum. Leica Shinto. Dah rasa macam bukan Malaysia? Dah ada bukan. Tu jam dekat Geneva. Habis. Rolex. Ini semua jam. Hotel ke? Mereka macam ni mahal. Tu macam sampai-sampai. Hourglass juga lab. Ini hourglass. Rolex. Hourglass. Ini semua jam. Sangat. I think more. Leverage kau kot yet. Leverage kot yet. Kau yet. Yang pintu. Ini semua pintu belakang. Tu lah. Itu museum dia? Rolex. Itu macam museum. Exhibition only. Ini apa? Ini dah bawa keluar. Dia dah ambil. Takut ada orang. Dia dah simpan lah. Macam si Hei Singkali Jami. Brand macam Singapore Coffee. Kita dekat sini. Yang dia buat dia buat showroom ni kot. Oh. Jauh.
kalau first dengar almost dead lah. Bukan hanya Thursday. That's Joe. That's me tak. Kira hari minggu lah kan? Almost. tak. Tomorrow stay. Ini mana ni? Aku dikata pegang map ni. Scouting. Dia makin jauh. Dah tengok map lah? Dah. Moving far away. Tak yakin aku. Ben lah kau eh, Singapore. Kalau ini zero sugar. Tak tahu ya, puan juga. Dia no original macam mana? Makan terus jatuh kan? Oh, macam echo lizard. Dah habis lah. Itu buat apa ni? Burn calories. Lagi lah kena burn. Kau makan macam koi. Tu nampak lagi koi. Ding ding ding. Mintai phone. Dia tak nak dah. Tak.
century old version of bar. Beautiful. Tadi yang kita turun tu waterfront kolam tu bapa ha bicang ni ni tu bicang tak dia nak dia no no no, no. RAM, bakpo yang betul lah, 2% memory yang hilang. Especially size and RAM. 2% RAM. Tinggal sikit je. Ada tambah mall Malaysia dekat bawah ni? Ada. Ni macam macam tak fountain pokok kat bawah. Ayo ada kolam tu dia lah. Tapi tak ada fountain. Ayo ada pokok. Ada lagi apa betul yang kita ini? Ada, saya ada. I got some. Ada your bottle. Yep. Kau boleh ringan ni betul. Kopi ini ya. Lah. Woo. Stretch build. Okay. Dia ada dekat KLCC. Oh, ada juga. Dapat KLCC dia. T-Rex. Kopi. Tiba itu. Dia ada satu kopi 1,000. Apa itu? Satu cawan 1,000. Center dia. Tak tahulah kopi apa. Dia baja dengan orem. Ada emas salah benda. Orang yang fikir kan dia tak ada orem. Aruh.
Langgar. Buat agak tengah agak tengah. She's okay. Sekali jalan sampai flower dome. Jalan ya. Eh, terus ban pasport tu. Depan apa? Depan-depan refreshing club kau buat. NUS. Tapi bukan NUS yang bawa dia ni kan? Do you feel weird tak? Yalah. Kan? NUS minta datang hantu je. You know when you have some special visiting, tengok Maradi. Dia bawa dia kan? Ah, yes. Sampai ke Batu Arang tempat Adam tu, jumpa Maradi. Di mana? Cula. Ni. Sudah. Oh, ada sorry. Apa? Diam. Ini dek EV. Panjang. Thank you.
The church. Tu lampu. Ya, kan satu ni you can. Teater. So what is it? Oh, yang ni tadi you ask what is this? Teater. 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 Chow. Nggak ada nang nang sixter. Itulah. So, Singapore. I'm going to be having that, that one. I think that's because only I feel. Oh. That's why I should do the wrong. Maybe like, they are the cooling system. Tak sebab dia. Wah, ada beza. Oh. Mesin. Kan kau ni tengok. Boleh, tapi dia ni apa? Ni so on. Azza, dia mana Azza? Semua klik J. Kalau macam nak masuk siap, kita bayar permit RM40 kan? Ha. Kalau masuk sini, kita lima kereta ke sebenarnya? Think boleh, cuma kena permit lah. Mungkin kan? Oh,
Wah, sejuk. Nah, sejuk ke sini. Sebab dia nak dapatkan slime tu. Macam mana? Macam mana? Teater. Kau tadi cuma teater. Dia mana durian? Tachi is next tu. Next tu dia asyik minta next every time kita tapi, bayar. Oh. Next. Next is Tachi. Dia touching tu lah. Ni macam feel dalam KLCC. Oh, gitu. Tengok, dia ada kat Play Store. Dia ada? Play Store. So QR dia? Maybe. Sekarang tengah down. Tengok kan. Outdoor theater. Marina Casino. Tengok. Tu.
Merlion. Oh. Search lah, Merlion. Itulah dia punya trademark sing-sing. Oh. Tadi yang tu, yang dekat kitchen tu. Oh. Merlion. Merlion. Lepas tu, tengok atas. Maybank. Bangunan design sama. Ya, Afi tak kira. Aku sepatutnya dia buka map. Mana? So. Kan dapat tengok semua? This angle. Kan dapat tengok semua? Oh. So, anybody nak bagi work aku? How I know? Pernah datang. Ya, yeah, bila? Tu yang tadi we nampak tu. Yeah. How I know? Oh, ada nampak aku kat map. How I know? Think about it. Even kalau if you want to accuse me, dah pernah lalu, datang dulu. Was that a short or long distance? Long. Was it a straight ke complicated route? Complicated. Dah tu? How you know? You just know. Ha? How I know? Entah how. Dah bercakap. Kau banyak benda kau tak tahu apa ni. Percaya lah. Tak lah. Suruh dia buka map dan unzoom. Haa. I just think that dia tengok muka. Kenapa tadi dia unzoom ke? Yes. How to agak? Masuk orang masak tak pun. So, aku tak agak-agak masakan, agak-agak macam mana? Eh, dia buat konsen. Apa tu? Rocking the region. Rocking peng. Rocking the... Lah. Itu. Ini melihat. Boleh je. Pergi di bawah. Tengah. Cincang. Stand up. Oh. Angle ni kau tak impress lagi. Ada lagi satu angle. Cut. How I know? Photography memory? Dia tak macam sebenarnya. Benda tu tak ada yang teror-teror tu. Kena visi kat Amoy. Tak ada. What? No fishing. Di sungai kau? Laut. Sebab? Sebab dia dah. Kan mari kan dah hujung-hujung. Alah, tu kan tambak tu. Haa. Reclaim lah. Tu ada don't know dia reclaim daripada apa.
Ini jelas dulu hotel itu. Yang dia bersihkan sungai tu. Oh. Sebenarnya, oh. Dia duduk atas tu, depan tu. Ah, yes. Tapi masa tu tak ada tu. Masa tu tak lagi tu. Dia ni lah. Oh. Asal bersih. Ada sampah. Kenapa masih jatuh? Syar. Tapi kat bagi sos tak ada. Sebenarnya dia ada sistem tau untuk perangkap sampah tu. Hmm. Macam air tu masuk dalam satu whirlpool. Oh, then yeah, collect. Dia collect tahu macam apa aku nak dompet mu kereta. Kereta ni jenis ni macam old money. Old money. Kira old money. Oh. Jadi. Kasi tadi kalau kat Euro, you can tell orang tu dressing. Duit dia tu asal daripada duit zaman sekarang ke duit kekayaan sejak zaman dulu? Oh. Maksudnya, kau baru kaya 5 tahun. Dia dah kaya. Lama. Dah sepanjang dia dah. Kita pergi ke sana atau ke bawah? Apa ini? Ini malah. Spot. Masa kau nak pergi wang banyak dah situ. Banyak ya orang. Smell marine. Hmm. Salt water. Oh, dia tak ada. Dia bawah tu. Oh.
Tulah dah habuk. Sebenarnya banyak menu tu tak ada. Betul macam banyak tu. Ah, semua tak ada. Tu restoran ke? Macam restoran. Hipster cafe. Tapi ni dah ada lah. Ini zaman dulu pun ada dah. Lembu. Apa ni? Dia punya first attraction dia lah. This is where the name from. Apa? Singapore. Bangsa asal dia. Singapura. What does it mean? Singapura. Singa. And pola. Singa tu apa? Lion. Pura? Fish. Pura is actually temple. Oh. Itu bahasa apa? Endon. Oh. Somewhere in Endon. Pura. Because if you go to Bali, they don't say they nak pergi kuil. They kata nak pora. Pergi mana? Nak pergi mana semayang? Pergi mana? Mahu ke Pura. Oh. Pura tu tempat tempo tu lah. Dia jadi merah. Ah, sebab kat sini tempat light show. Oh. Kita tahu waktu bila. Tukar boleh tak? Gila. Nice. Gila. Banyak ya orang. Ya. Ya, padu. Ya, padu. Tak nampak. Tak, saya nak tu. Aku main kau mahal. Ambil video, gila. Ada dah. Ah, nggak nampak. Besar. Sebab kalau tak ada structure tu, kamu mais. Kalau dalam sini. Kenapa? Dengan tu lah. Semua masuk ke? Macam mana? Boleh je. Ini? Kak, ini tu squat. Ya, boleh lah. Oh. Pasal dah berapa hari? Kenapa ambil? Nak harapkan kau. Tak cuba kalau kau ambil gambar dia cantik. Tak cuba tu dia ambil. Perfect aku tunggu lampu tu jadi warna ampau. Nafi. Ya, Nafi. Masa lah. Dia semua macam ada something. Ha? Macam dia ada water show. Ini dia orang lah. Afiq, tu casino tu. Ah, yelah. Afiq, nak ke? Yelah, tak. Sekarang kosong. Tak ada. Eh, benar. Tengok dia dah malu. Tak payah. Aku tak payah. Dia tak nak bagi telefon ni? Ambil telefon ni? Tak payah. Can you use my? I send him. Afiq. Bagilah. Ada orang dah pering kau. Kita ayam. Tak payah.
Asal cuba memegang casino. Ada orang Jepun. Ha? Ada orang Jepun. Oh. Ni boleh nampak the singa. Bagi dapat bebek. Akan nak bebek. Kasi Bella, kamera mahal na po ang malang. Kamera na malulu. Oh, atas po. Atas po, swimming pool. Ada pantai. Nak? Juga kaya. Pernah tengok tak cerita tu? Cerita apa crazy Asian. Pernah dengar tak tengok? I think dia ada buat scene kat atas tu. Oh, crazy rich Asian. Crazy Asian apa tak? Crazy rich Asian. Kau ada pelakon Malaysia kat dalam tu? Ada. Dah tengok. Dah tengok. Tahu je dah tengok. Tak tahu apa. Kena ambil dengan sampan. Ada. Ada sampan. Ada. Oh, saya ambil gambar itu lah. Kalau cepat apa pun siapa ambil. Tak lah. Sekarang kita. Mana? Dengan aku dah mesti dapatnya. Ya. Masuk tak? Tekuk run sebelah kaca. Oh, masuk lah. Alah blur. Sebab dia lagi okey lah. Dia macam apa sebab tu namanya benda ni si CBD. Setiap dunia ada CBD dia. Business. Tak ada CBD. Central District. Central Business District. Oh. Sini ada, Sing ada KL CBD kat mana? Direx. Direx. Terus sudah CBD. Oh. Enak. Yang jibo buat. Ya, yang jibi-jibi buat. Buang si rekod tu. Kemudian dia kan cakap buka-buka kan? Kita dah wonder. Itu ano avatar mo nun naka-dress ka sa sila. Guys, kita pergi TikTok muna aku guys. Oh. Kita pergi selalu. Tak ada shit. Kan orang babi. Kita buat. Atas sikit. Biar what if ano, itu pala sila lola. Nanti kita pasti kita tu. Kita ada lima kapal. Oh, dah lolo. Kita tim muka action. Tengok resis. Kau nak buat sesuatu dengan benda tu? Nak? Nak buat sesuatu? Kalau orang-orang nak. Kenapa tu nak guna ni kau? Tangan tu naik, back tu sibuk.
Masuk lagi ramai orang kot. Ah, sebab esok Jumaat. Romero tu ada skull kat belakang ni, Pak Romero tu masuk kan. Ya, ada yang kita satu tu. Saya buat tu show tu. Live show. Ah, live show buat tu show. Sampai sini dengar. Dia buka dia. Tengok bagi bilia dia. Ada pagi tu cantik kan? Ha. Merah lah je. Ketik pun. I smell marine. No. Dia bukan sungai. Dia bukan. It's not sungai. Atau potasi? Bukan. Salt water. Saya buat kain. Kau isi kan ni mah? Ikan. Panas sangat. So I'm thinking, pagi kita bagi naik hop on hop off, malam naik ni. No, I really want to. Sounds amazing. Apa ni masih nak bawa orang pergi Hong Kong? Tak sih. Kena bawa ni main kat sini. Dia tak nak main. Dia boleh main kan? Tapi dia daripada mana? Haa, ah, itulah. Merlion. Kejirik dia. Where you start?
apa ni? Macam kalau dia boleh ride 30 minutes ke, that's good enough. Sama ada pusing lah. Pergi sana apa dia pusing sampai ke sana. Dia boleh dapat sana tak? Oh, this is a circling ni. Dia pusing. Tapi tak tahu dia naik dari mana. Start. Tapi dia start bawah dia bawah jambatan. Give me some. Left, right. Oh, straight. Sebenarnya belakang tu ada benda lagi, tapi historical benda tak payah. Oh, kau nak pergi Raffles tu? Kanan sini. Straight. Kiri straight. Kiri. Now. Go straight sekarang. Straight sekarang. Dia naik dekat tu. Club Kue Jetty. Huh? Ni. Tu kan kat kasino. Apa? Apa? How to. Mereka ni? Ni. Tak nampak? Kecil. Apa? Club Kue Jetty. Kau ingat up, nak update mana tu? Clarky. Wish kereta ni laju. Nak kui. Nyawa mana kau panggil? Ki. Ki. Ki tu macam edge of the harbour. Oh. Kat pinggir harbour tu, pelabuhan. Apa? Bagan ke? Apa? Bag. Tracy tak percaya kat aku cara sebut perkataan tu key. Dia tak percaya kat aku. Not bad. Dia apa? Cara sebut perkataan tu adalah key. The way. Iyalah best. Dapat RM10,000. Bayar. Anak. RM10,000. Anak.
Tuan tak tahu. Apakah tak saya cakap ke? Mana? Ni tadi Fullerton. Fullerton Hotel. Fullerton. Cuba ambil duit. Kau misi tu. Nah macam. Bolehlah tengok dalam 7E. Kau mesti mesti tak makan macam. Api jangan api. Dah. Dah dah hijau. Kau kena tengok kau. Aku ingat ni. Ya. Ya jadi tu. Ah okey. Ah. Too small. Ada? Too small. Apa ada? Macam. Oh. Tak macam. Nak sejuk ni. Tapi ada benda lemak dalam tu. Kenapa sih pun nak tak lemon? Wait. Dia ada sencar lah. Kat mana? Kita? Saya nak aiskrim api. Aiskrim ada. Susah. Aika pernah lupa kau. Benci ya? Sudah lalu sana. Ini main di FB. Satu, aku jadi kapu kuang je. Sencong dengan Aika pun. Sencong beza dia kakak sini. Oh dia, kau nak air? Tak. Eh dia mix. Ya, dia mix. Now is the time untuk orang rasa benda tak rasa. Boleh lah kau nak rasa. Aku nak tapi nak engage kau. Tak nak besar-besar sangat. Okay. Cukup empat minit juga tadi. Kau nak apa? Si kuah dengan cukup cool. Kau nak cintau? Cintau sebelah. Kau nak cintau? Cintau sebelah. Share. Tak boleh lah share. Banyak share lah. Share lah. Kau itu. Nutri. Well, kita nak protein shake. Oh, nak. Actually, sangat kenyang lah. Yogurt? Eh, kan nak try yogurt sini. Oh. Tapi sama je brand tu. Mungkin binatang. Ni gula ni kan, gula ni. Natural fruit sugar. Kenapa tak make sure dia gula natural? Natural fruit sugar. Bunyi macam tak natural. Tapi you see the nutrient C dia. 5% sugar. Yang ni? Oh ni healthier choice. Kalau selalu ada macam ni. Tapi ni tak ada benda ni. Ah ni tak ada lah. Ni si kuah tak ada. Ah ni tak ada. Ni dia ni 3GC je. Natural maksudnya. Natural fruit sugar. Daripada kau nak kona kau. Daripada kau. Macam mana? Kau ambil sencha je. Tak boleh lah. Ni apa ni? Share lah. Tak habis, tak habis lah. Banyak ni. Tak habis ni. Tak habis, tak habis sempat. Oh, okey lah. Kena pergi lah. Kau nak overthink? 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 Kau n
Oh, itu yang jenama 7E. Jasmine tea. Jasmine. Tak ada. Yeay, tapi Afiq, yang belakang. Belakang lagi sejuk. Dia dah tolak ke depan. Got it? Yeay. This is what you want. Want to see? You know? Ini. Tak ni. Ha ni. Souvenir. Tak biasa. Tadi kalau kau aku kasi dia mana? Sekolah. Saya bayar. Tak bergaduh lagi. Tengok apa pula dia tak boleh bayar. Dia nak next juga. Ha? Tak apa. Ni ada. Oh. Sebab saya nak change juga. Apa? Simpan lah. Can she have emergency? One moment. Where is... Oh, there's anything else at all? Yeah, that's all. Okay, come on. 10:75. Be back. Okay. Okay, thank you. Okay. Thank you. Let's go. Ramai ke orang pergi pindah kerja ni? Oh, kan betul dekat you. That one. Oh, sebab tu kita bergaduh depan lima tu. Dia kata tak boleh nak. Kalau dia fire atau keluar balik. Oh, because of that, I think. Banyak pilih sini. Untuk ekonomi juga apa? Oh. Ni jenama dia. Satu sing lebih murah. Oh. Very fragrant. Tak manis lah. Singapura, 7E punya. Malaysia tak ada ke? Yang ni. Mana dia? Ini baru betul rasa Jasmine. Rasa? Bila peta orang kepala aku dah tak ada kan? Ini mati tu bang. Gila moral wang dia pun kita boleh ke microphone juga bagi sini. Nak try ni ke? Rasa jumpa lagi. Dapat magic. Apa? Minumlah. Minumlah saya buka dah. Ah, kenyang aja. Nampak apa pun tak sini tak tahu tak tengok tak tengok. Oh nampak. Ya, tengok. Tahu. Oh. Tapi tak ada warna. Eww. Buat dengan fungau yang orang ada. Sekejap. Bawah. Ini saya buat you. I have better way to do it. Oh, cuba. Jap. Tengok sana. Jap. Afi. So I need to look out. Ah, look out ke atas. Kasih pusing sikit ke kanan. Pusing badan ke kanan. Okay. Tengok atas, betul-betul atas. Ke kanan lagi. Pusing ke kanan.
3, 2, 1. Tak gerak lah. Sikit ke kanan? Ke kanan. 3, 2. Tengok atas sikit. Tengok atas lah. 5, 3, 1. Jangan orang kacau. Gerak. Kau mampu? Saya ambil you. Aku tak ada tipu. Eh, dah dah saya reset aku ni fotografi mana aku? Nambek. Sudah dah. You have a addiction. Tak boleh. Kenapa gambar tu kawan aku guna untuk ikut portfolio architecture. Dia aku buat gambar-gambar macam tu. Dia ada dua tau fotografer. Dia kata ada fotografer yang memang cantik sebab dia memang dikursuskan. Ada satu lagi talented. Tak ada kursus apa tapi dia punya perception senses tu yang memberi dia ah dia betul, dia salah, dia betul, dia salah, dia betul, dia salah. Tak ya. Tu kan lagu apa Facebook yang tinggal apa? Ada ni onis. Ke tadi tu? Mana? Tadi mana? Di Raffles Palace. Ah, kat sini ada. Ini orange one. Tadi saya buat dia berhenti kat situ. Inilah aku. Ha, I think dalam somewhere. Supposed to be an underground. Eh. Pardon? Tu kan? Ha? Tadi? It should be nearby. Right. I think dekat situ lah. Sana? Macam tadi ada satu... Oh, ikut. Oh, ya. Dan ada banyak pintu tahu which door. Pasal mama dan wish. Jauh nak pintas. Kau mana ni lagi? This one. Lagi tu. Tu. Ni. Lagi. Oh. The Green Line and then City Hall. Thank you.
Ha? Kau dah tepat untuk esok? Ha. Kita tinggal dulu sini. Ah, resipi kita pergi. I think more than 20,000. Berapa? This one. Yang ni tak betul. Dia tulis ni 7,000. Macam more than that je. Boleh lagi. Kenapa dia buka bus? Next station, City Hall. Sebab ini CBD. Pagi-pagi. Satu lagi. Jadi video tu sudah dapat tak? Video tu berapa ni? Okay, bye. Bye.